langkah pembentukan Malaysia? Okay, bila dah mendapat reaksi, respon daripada negara luar, okay, kemudian tanah Melayu sendiri, Sabah, Sarawak, walaupun ada yang menentang, namun majoriti yang menyokong. Okay, majoriti yang menyokong. So kita lihat langkah yang sebenarnya itu langkah pembentukan Malaysia. Okay, walaupun yang menyokong akhirnya yang terkeluar, yang terkeluar kat situ lepas tu ialah Brunei, okay, dan juga Singapura. Okay. So Sabah, Sarawak stay lah bersama dengan Malaysia. Okey, 5.4 ni langkah pembentukan Malaysia. Okey, pada akhir pelajaran, okey, menjelaskan langkah-langkah pembentukan Malaysia. So, apa step yang sebenarnya untuk mewujudkan satu negara Malaysia? Okey, macam dulu yang kita belajar macam mana tanah Melayu merdeka, ulang alik ke London, okey. Kat situ pun timbul, kat sini pun timbul juga. Okey, sebab kita meminta kemerdekaan dengan British ataupun London lah di dunia ni, pusat dia. Okey. Okey. Jadi kat sini kan dia punya akhbar ni, pembentukan Malaysia melalui cabaran yang getir. Okey, bukan senang lah. Okay, bukan senang untuk membentuk Malaysia ni. Okey. Okey, pengenalan. Usul pembentukan Malaysia, okey, dibentangkan di Dewan Rakyat, okey, pada 16 Oktober 1961. Mendapat sokongan majoriti ahli dewan. Okey, sokongan ini membolehkan Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu menggerakkan usaha membentuk Malaysia. Berbagai cara dilakukan untuk realisasikan pembentukan Malaysia, antaranya termasuklah yang kita baca ini. Mengadakan, yang pertama tu, okay, mengadakan lawatan ke negeri yang terlibat. Okay. Negeri-negeri lah. Okay, negeri-negeri yang tidak menyokong tadi. Okay, kemudian menubuhkan jawatan kuasa setia kawan Malaysia. Okay. Jawatan kuasa ni untuk kita bersepakat. Okay. Sepakat supaya kita boleh bersama. Kemudian yang ketiga ialah referendum Singapura. Okay, siapa boleh bagi tahu dalam buku teks maksud referendum Singapura? Apa maksud dia? Referendum. Okay, ada dalam buku teks tu dia ada tulis. Tulisan yang tepi-tepi, yang tulisan kecil. Siapa boleh respon? Maksud referendum adalah pungutan suara rakyat berhubung dengan suatu dasar politik dan sebagainya. Okey, terima kasih Alia, Alia Masarah. Okey, pungutan suara rakyat. Okey, segi minta ni lah dulu. Dia tak ada ni kan, dia tak ada Google Form. So terpaksa lah dia banci, ditanya soal jawab. Tapi dia tak nak tanya totally eh. Contoh 1000, dia ambil mungkin ambil separuh. Okay, dia panggil apa, sample. Okay, sample tu dia ambil. Okay, kalau sekarang ni senang. Okay, senang, siapa yang ada handset, siapa boleh ada internet, boleh jawab, respon dia. Okay, so pungutan suara, referendum ni adalah pungutan suara di Singapura. Kemudian yang keempat ialah rundingan London. Okay, bila dah selesai itu dia buat rundingan di London. Kemudian Suruhanjaya Kobot. Okay, nanti kita lihat Kobot itu apa. Okay, semua yang dihantar akhir ialah jawatan kuasa antara kerajaan KJAK. Okay. Okay. Okay, so kita lihat ni dia punya ni lah akhbar. Okay, siri lawatan. Kita lihat yang pertama, siri lawatan. Okay, so dia punya clue dia, kita baca daripada bawah. Okay, yang pertama ni. Okay, yang pertama pada Julai 1961. Tunku Abdul Rahman mengadakan lawatan ke Sarawak dan Brunei. Lawatan, okay, meninjau dan bertemu dengan pemimpin tempatan, menerangkan rancangan pembentukan Malaysia. Okay, kenapa dia datang ke sana? Sebab respon di sana, reaksi di sana, ada yang penentang, okay, ada yang menyokong. So dia nak inilah, okay, nak menerangkan, okay, supaya dia orang lebih jelas. Okay, dia punya idea pembentukan Malaysia ni adalah banyak kebaikan dia. Okay. Kemudian yang kedua, yang atas ni. Okay. PTM mengatur lawatan pemimpin Sarawak dan Sabah ke PTM.
pada Ogos 1962. PTM mengatur lawatan. Kisahnya Datu Banda Abang Haji Mustafa Temenggung juga anak bari yang kinama panjang kat situ, Donor Stephen dan juga Datu Mustafa, Datu Harun mengadakan lawatan meninjau kemajuan di Tanah Melayu. Maksudnya pemimpin-pemimpin di Sabah Sarawak okay, datang ke Malaysia, datang ke Tanah Melayu, dia melihat apa yang berlaku selepas dia merdeka 1957. Okay, mengadakan lawatan okay, negara negeri yang maju, biasanya Kuala Lumpur lah. Okay, Kuala Lumpur, Johor Bahru, Selangor. So dia nampak dia punya kemajuan tu okay, supaya membuka mata bahawa pembentukan Malaysia ni banyak kesan positif dia. Okay, yang ketiga ialah pada November 1962. Okay, lawatan Tunku Abdul Rahman ke Sarawak dan juga Sabah. Okay. Okay, yang keempat, rombongan okay, lawatan rombongan Dr. Burhanuddin Al-Haimi dan Ghaffar Baba ke Sarawak dan Sabah. Okay, pemimpin pada masa itu. Lawatan menunjukkan kesepakatan dalam kalangan ahli politik di Tanah Melayu okay, menjelaskan gambaran sebenar tentang rancangan Malaysia kepada penduduk Sarawak dan juga Sabah. Sebab situlah lawatan ini penting bila berlakunya lah. Okay, bila maklumat tak sampai, maklumat tak sampai, so dengan cara ni lah membuat lawatan turun ke sampai ke rakyat, okay, sampai ke individu untuk memberi penerangan. Okay, okay, seterusnya kita di lawatan. Okay, yang seterusnya iaitu Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia JSKM. Okay, okay, JSKM. Okay, kita lihat yang pertama. Okay, Malaysia Solidarity Consultative Committee MSCC. Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia okay, ataupun bahasa Melayu Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia ditubuhkan ketika persidangan ahli-ahli Parlimen Commonwealth di Singapura. Okay, so maksudnya setiakawan itu terdiri daripada ni lah, Sabah, Sarawak, Tanah Melayu, Singapura okay, dan juga Brunei. Okay, kat situ Okay, sebenarnya mesyuarat JSKM okay, 4 kali di Jakarta. Okay, Jakarta ni maksudnya di Sabah. Okay, Sabah. Okay, Sabah ni maksudnya dulu namanya Jakarta. Sekarang dipanggil Kota Kinabalu. KK, Kota Kinabalu Jakarta. Okay, Kuching, Kuala Lumpur dan juga Singapura. So mesyuarat tu dah berlaku 4 kali. Okay, sebenarnya ialah yang ketiga, jawatan kuasa terdiri daripada wakil pemimpin dari PTM, Singapura, Sarawak dan Sabah. Okay, Donald Stephen, pengerusi JSKM tadi yang state awal tadi. Okay, mesyuarat kedua, JSKM membuat keputusan menyokong rancangan Malaysia. Okay, yang banyak-banyak mesyuarat. Mesyuarat yang kali kedua, JSKM membuat keputusan menyokong rancangan Malaysia. Okay, so adalah okay, nampak positif dia bahawa menyokong. Okay. Yang seterusnya, yang kelima ni, tuan kuasa ini peranan penting dalam berikan kefahaman kepada pemimpin tempatan dan dapatkan sokongan terhadap pembentukan Malaysia. Okay, so dia punya ni lah. Okay, so jawatan kuasa ditubuhkan ni untuk memberi kefahaman bahawa Malaysia, pembentukan Malaysia ni banyak hasil dia. Okay, kat situ. Okay. Okay, apakah tujuan penubuhan JSKM? So kita lihat kat sini. Okay, kat sini kalau lebih lebih kalau soalan struktur pun boleh tanya apakah tujuan penubuhan JSKM? Okay, boleh dijadikan satu soalan. Okay, apakah tujuan? So kita boleh respon. Okay, okay, respon JSKM. Okay, yang pertama ialah tujuan JSKM ni okay, ataupun jawatan kuasa setiakawan tadi. Okay, pertama ialah meyakinkan penduduk Sarawak dan Sabah tentang pembentukan Malaysia. Okay, meyakinkan. Okay. Kemudian yang kedua, mengumpulkan pandangan tentang pembentukan Malaysia. Okay, mengumpulkan pandangan tentang pembentukan Malaysia. Yang seterusnya ialah, okay, saya baca yang ketiga. Okay, tak apalah. Okay, sebab dia punya ni kan. Okay.
menyediakan ruang perbincangan. Okey, dapat kata sepakat ada pembentukan Malaysia. Okey, sediakan ruang perbincangan. Mungkin mengadakan dia punya ni forum, okey, seminar dan sebagainya. Okey, supaya ada idea-idea untuk diketengahkan. Yang ketiga tadi mengumpulkan pandangan. Okay, yang keempat ialah menyebarkan maklumat. Okay, menyebarkan maklumat berkaitan dengan Malaysia. Dan juga yang kelima ialah memupuk aktiviti hebahan dan cepatkan pembentukan Malaysia. Okay. Okay, aktiviti menghebahkan maklumat ni digerakkan secara aktif. Okay. Dulu kita faham macam dulu kan? Dulu kita fahamkan bahawa internet, kita punya capaian internet tidak setinggi sekarang. Okay, lebih kepada siaran televisyen, akhbar-akhbar. Okay, dia punya media tu macam tu, dia punya tu lah. Okay, cara dihebahkan. Okay. Okay, kita lihat apa itu referendum yang tadi Alia Alia bagi tahu tadi, suara kata sepakat. Okay. Okey, referendum Singapura. Okey, referendum antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura diadakan pada Ogos 1962. Okey, sehingga September 1962. Okey, dalam 2 bulan lah. Okey, menghasilkan persetujuan Singapura serta Malaysia. Okey, kata sepakat ni akhirnya Singapura bersetuju. Okey. Okey, satu referendum diadakan di Singapura nyatakan bentuk pilihan Singapura sertai Malaysia. Okey. So Singapura ni referendum ni, hasil daripada referendum ni menyebabkan Malaysia, Singapura boleh ingin bergabung dengan Malaysia. Okey, yang ketiga, keputusan referendum, okey, rakyat Singapura bersetuju untuk bergabung membentuk Malaysia seperti syarat yang ditetapkan oleh Kerajaan Singapura dan juga PT. Okey. Namun ada syaratlah yang dibincangkan. Keputusan ini membolehkan Singapura menyertai Malaysia. Okey. So Singapura bergabung dengan Malaysia dengan bersyarat. Okey. Okey, rundingan London. Okey, so kita lihat rundingan London. Okey, lepas daripada referendum Singapura, okey, kita lihat berunding di London. Okey, yang pertama kita lihat yang warna pink, yang warna merah jambu ni. Okey, November 1961. Okey, rundingan pembentukan Malaysia diadakan di London. Okey, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Kerajaan British. Okey, pada tahun 1961. Okey, so tempoh ni lama, 1961 hinggalah 1963 barulah, okey, Malaysia terbentuk. Sebab itulah dia bukan masa yang pendek. Okey, banyak kerja yang dibuat oleh mereka. So kita ni lah, okey, kita menghargai, okey, menghargai usaha dia orang untuk membentuk Malaysia. Okey, yang kedua, kedua-dua kerajaan bersetuju menubuhkan sebuah Suruhanjaya bagi meninjau reaksi penduduk di Sabah dan juga Sarawak. Okey, masa di London, okey, dia adakan satu idea lah, mungkin berbincang dengan pihak British. Okey, meminta Suruhanjaya ditubuhkan. Okey, kita habiskan sikit lagi. Okey. Okay, so kita ni kat sini ni dekat ni kan, ni dekat London. Okay, London akhirnya dia mencapai satu idea, iaitu membentuk satu Suruhanjaya. Okay, yang tu mungkin idea daripada British. Okay, untuk bila nak dilaksanakan. Okay, okay, inilah Suruhanjaya yang dibincangkan masa di London. Okay, namanya Suruhanjaya Cobbott. Okay, so kita baca kan, yang pertama tu yang di sebelah. Okay, yang mana merah jambu. Okay. Suruhanjaya dibentuk secara rasmi pada Januari 1962. Okay, dipanggil Suruhanjaya Cobbott. Okay, wakil yang dilantik oleh Kerajaan British dan juga PTM. Okay. Referendum, iaitu kata sepakat pungutan suara rakyat berhubung dengan suatu dasar politik dan sebagainya. So dia inilah Suruhanjaya ni. Okay.
antara kandungan Suruhanjaya Kabuk. Okay, kandungan kat sini iaitu 2/3 penduduk sokong pembentukan Malaysia. Okay, contoh kalau sekarang ni kita ada 30 juta. Okay, kita ada 30 dan 30 juta. Eh. So, kena darab 2/3. Okay, 2/3 lah. Okay. So, majority lah. Panggil apa? 2/3 ni dipanggil majority. Okay. 2/3 penduduk sokong pembentukan Malaysia. Okay. Maksudnya termasuk di Sabah, Sarawak. Okay. Di Tanah Melayu tu dah tak ada masalah. Okay. Sabah, Sarawak yang ada sokong, ada tak sokong. Dan juga di Singapura. Okay. Kesunnya mengesyorkan agar perlembagaan PTM 1957 dijadikan asas pembentukan persekutuan yang baru. Okay, yang kita baca sebenarnya, yang kita baca apa tu, demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan. Okay, so itulah asas dia. Okay, mencadangkan kuasa autonomi dan jaminan khas diberi kepada Sabah, Sarawak dan juga Sabah. Maksudnya ada kuasa khas untuk Sabah Sarawak yang kita bincang, ada yang sebelum kita bincang dia punya kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri, okay, kerjasama tu kan. Okay, kita lihat di Sabah Sarawak tu kita nampak ada special dia sikit, okay, ada lebih dia sikit. Okay, tidak boleh dipinda. Okay, kuasa autonomi Sabah Sarawak ni tidak boleh dipinda atau dibatalkan oleh kerajaan persekutuan tanpa dapat persetujuan daripada kerajaan negeri berkenaan, okay, iaitu Sabah Sarawak. Okay. Kenapa dipanggil Suruhanjaya Kobok? Sebab namanya adalah Lord Kobok. Okay. Yang pengerusinya adalah Lord Kobok. Okay. Ahli-ahlinya ialah Sir Anthony Abel, David Muhammad Ghazali, okay, daripada Malaysia, Wong Poni, okay, daripada Malaysia. Suruhanjaya ini melawat 35 pusat lawatan, okay, di Sarawak dan juga 15 di Sabah. Okay. Pada Jun 1962, Suruhanjaya Kobok serahkan laporan kepada kerajaan British dan PTM. Maksudnya, bukan kita tubuhkan Malaysia ni tanpa kita tanya daripada rakyat. Okay, kita pada masa tu, pemimpin pada masa tu, sehingga dibuat lawatan, okay, ada kawatan kuasa, okay, sampai macam tu untuk nak elak daripada berlakunya inilah, okay, berlaku rasa tidak puas hati, okay, lepas tubuh lepas tu ada rasa tidak puas hati macam tu, eh, okay, sepatutnya macam tu lah, okay. Apa yang nilai yang kita boleh bawa kat sini, eh, setiap keputusan yang kita buat kalau keputusan yang bersama mesti berbincang, okay, kalau kita dalam kelas ni apa-apa kita bincang. Okay, kita sebagai ketua jangan kita terus okay, ini keputusan saya, maksudnya gitu. Okay, maksudnya kita bincang dulu, okay, sehinggalah peringkat negara macam itulah. Okay. Okay, so pembentukan jawatan kuasa antara kerajaan, okay, dipanggil JAK. Lepas pada Suruhanjaya Kobok, okay, okay, kita lihat jawatan kuasa antara kerajaan dipanggil JAK. Okay. Okey, kita lihat dulu pengenalan dia. Okey, JAK ni apa? Okey. Kerajaan British dan PTM mengumumkan penubuhan Intergovernmental Committee. Okey, dipanggil jawatan kuasa antara kerajaan, JAK. Okey, jawatan kuasa diwakili oleh British, PTM, Sarawak dan Sabah. Okay, walaupun kita dah merdeka, kita Tanah Melayu meminta, okey, meminta kerajaan British menghantar wakil untuk ni lah, okay, biasanya dia pakar-pakar, kepakaran diorang pun dia, kita minta kepakaran diorang untuk ni lah usaha pembentukan Malaysia, okay. Macam kita tak syok sendiri, kita panggil siapa yang pakar, okay. Jawatan kuasa diwakili oleh ni, okay, tujuannya disediakan rangka perlembagaan dan membentuk keperluan lindungi kepentingan Sabah Sarawak, okay. Sabah Sarawak ni dari segi apa, dari segi dia punya ni, alam sekitar dia, dari segi rakyat dia, kaum dia yang pelbagai, okay, nanti yang dia minta lah, okay. Okay, kita tengok jawatan kuasa dipengerusi oleh Lord Lansdowne, okay, dia punya ni jawatan antara kuasa, okay, jawatan kuasa antara kaum diwakili oleh Lord Lansdowne,
Tang. Okey, selaki Menteri Tanah Jadahan. Kemudian timbalan pengerusi ialah Tunku Tun Abdul Razak Hussein. Okey. Kemudian yang ketiga Wakil Sarawak, okey, Ketua Setiausaha Peguam Negeri, okey, kat sini dia lambat sikit. Okey, Wakil Sarawak, okey, Wakil Sarawak, Ketua Setiausaha Peguam Negeri Setiausaha Kewangan, okey, Datuk Bandar Haji Mustafa, okey, Temenggong juga Barian, okey, dan juga Lim Peng Siu, okey. So yang keempat kat situ ialah Wakil Sabah, Ketua Setiausaha, okey, wakil-wakil masih dalam jawatan kuasa antara kaum ni, okey. Okey, so dia bunyinya jawatan kuasa daripada Sabah Sarawak, okey. Okey, dia punya jawatan kuasa, okey. Kita baca sikit apa dia punya dalam jawatan kuasa tu ada apa, okey. Okey, JAK punya 5 jawatan kuasa kecil. Okay, dari segi perlembagaan, dari segi kewangan, perkhidmatan awam, perundangan dan kehakiman, organisasi jabatan. Maksudnya, dibincanglah jawatan kuasa tu, okay, dari segi perlembagaan macam mana, kewangan, okay, dibincang secara detail untuk Sabah Sarawak. Okay, perkhidmatan awam, apa yang boleh disediakan. Okay, sampai sekarang sebenarnya isu perkhidmatan awam, dia nak buat lebuh raya, okay, Pan Borneo, dia panggil lebuh raya Sabah Sarawak ni, sehingga sekarang belum lagi diselesaikan. Okey, tapi pada tahun lepas dia kata disetujulah, okey, belanjawan, ya, belanjawan diluluskan. Okey, kita harap benda-benda yang macam ni tak ada ni lah ketirisan, maksudnya tak ada buat sekolah. Okey, kalau wang disalurkan terus dibuat projek tersebut. Okey, itulah perundangan, kehakiman, organisasi jabatan. Okey, yang kedua jawatan kuasa, okey, mengadakan mesyuarat pertama, okay, yang jawatan kuasa yang atas tadi, yang 5 tadi, mengadakan mesyuarat di Jesselton. Okey, dulu dipanggil Jesselton, okey, dipanggil sekarang ni Kota Kinabalu. Okey, okey, mesyuarat terakhir di Kuala Lumpur. Okey, ada dua lah kat situ di mesyuarat. Okey, yang ketiga, jawatan kuasa mengusulkan 18 perkara bagi Sarawak dan 20 perkara bagi Sabah. Okey, perlu dimasukkan dalam perlembagaan menjamin hak serta kepentingan rakyat Sarawak dan juga Sabah. Okay, ada 18 perkara yang dimasukkan lah, yang special kat situ. Okey, dan juga 20 bagi Sabah. Okey. Okay, yang itulah yang dibincang bersama. Okey. Yang ni eh, dia punya gambar-gambar, okey, lawatan. Okey, ada sikit lagi. So, sebelum kesimpulan ni ada satu lagi slide. Okey, berhubungkan masih lagi JAK, jawatan kuasa antara kerajaan. Okey, yang pertama, antara perkara 18, okay, dalam 18 perkara tu yang di highlight dalam buku teks, okey, ada ni lah, ada yang dibincang kat sini. Antara 18 perkara bagi Sarawak dan 20 perkara bagi Sabah, jadi dalam sama dalam perlembagaan. Maksudnya benda yang satu hingga ni sama dengan Sabah Sarawak. Okay, yang pertama ialah agama Islam, agama Persekutuan Malaysia dikecualikan. Okay, so kita kena ingatlah kalau Sabah Sarawak, okay, kita punya agama Islam rasmi, eh, kalau di Sabah Sarawak, okay, dikecualikan. Okay, maksudnya bukan agama rasmi kat situ. Okay, bahasa Melayu, bahasa rasmi Persekutuan Malaysia. Okay, bahasa Inggeris juga digunakan bahasa rasmi di Sabah Sarawak. Okay, kita tanah Melayu, bahasa Melayu ialah bahasa rasmi. Kalau di Sabah Sarawak, okay, bahasa Inggeris, okay, juga digunakan. Okay, kat situ kita nampak perbezaan dia. Okay, yang ketiga, sistem pendidikan kekal di bawah kawalan kerajaan persekutuan kecuali Sabah Sarawak. Okay, sistem pendidikan di Sabah Sarawak kekal di bawah kawalan kerajaan negeri. Okey, kawalan kerajaan negeri maksudnya mungkin kurikulum dia. Okey, kurikulum dia, buku teks dia mungkin ada perbezaan ataupun dia ada ekstra. Okey, ada ekstra lah. Okey, tak pernah kita, mungkin dia ada ekstra lagi. Okey, sehingga Majlis Negeri buat tindakan. Okey, so adalah dia punya tambahan dia, eh, dari segi pendidikan. Dalam Parlimen Malaysia, sebanyak 24 kursi hendaklah dibutuhkan Sarawak, 16 kursi Sabah, 15 kepada Singapura. Okey, itu yang dulu, eh.
Itu yang dulu. Kalau sekarang, kalau awak rujuk dekat ni internet, yang dekat Wikipedia ataupun mana-mana sumber, okay, dia punya kursi parlimen sudah bertambah sebenarnya. Okay, dia dah bertambah. Kalau di Singapura saja, okay, Singapura saja dah 93. Okay. Dulu 15, sekarang dah 93. Okay, kursi parlimen, walaupun negara dia kecil, ada 93 perwakilan. Okay. Kalau di Sabah Sarawak, okay, kalau boleh rujuk, okay, 24 Sabah, 31 Sarawak. Okay, 24 Sabah, okay, 31 Sarawak. Okay, jumlah parlimen sekarang. Okay, maksudnya 2021 ini punya tambahan tu dah banyak sebenarnya. Okay, dah banyak lah perwakilan. Okay, tapi yang Singapura ni dah tak ada, kan? Dia dah tak ada pada 1965. Okay, pada 1965 dia dah, okay, dia dah tak ada lah. Maksudnya dia dah keluar daripada Malaysia. Okay. Okey, yang kelima iaitu kuasa imigresen terletak di bawah kerajaan persekutuan, tapi Sabah dan juga Sarawak diberi kuasa tersendiri. Okey. So imigresen pun ada kuasa special lah. Okay, ada special dia imigresen dari segi imigresen ni dari segi ni kan, daripada apa tu? Kemasukan warga luar, okey, negara luar ke negeri tersebut, mungkin ada undang-undang dia sendiri. Okey. Oh, macam tu lah. Okey. Okey, so kesimpulan dia, okey, untuk bab yang hari ini, okey, kesimpulan dia yang kita boleh bagi tahu, okey, yang pertama iaitu pelbagai langkah diambil bagi merealisasikan pembentukan Malaysia. Langkah ini melibatkan semua pihak sama ada pemimpin maupun rakyat. Okey, kat sini kita boleh highlight. Okey. Langkah, banyak langkah yang kita lihat tadi, daripada dibuat rombongan, menubuhkan Suruhanjaya, okay, referendum, okay, bukan kerja yang sedikit lah, okay, pelbagai langkah untuk kita membina satu negara Malaysia. Okay. Keduanya ialah sikap toleransi. Okay. Sikap toleransi yang ditunjukkan perlu diamalkan oleh generasi muda bagi menjamin kesejahteraan negara. Okay. So kita bukan sekadar kita membaca sejarah saja. So kita baca apa nilai yang kita dapat. Nilai daripada sejarah ni apa nilai dia. Contoh dia orang membuat jawatan kuasa. Dia buat bukan suka-suka. Maksudnya dia sebenarnya bersetuju dan dan juga bekerjasama. Okay? Macam kita sekarang lah. Okay? Kita nak bekerjasama dengan kelas sebelah 5P1, 5P2. Okay? Tenang, kita ada toleransi. Okay, toleransi kita tak perlu ni lah. Okay, tak perlu ada rasa apa, rasa cemburu dan sebagainya macam tu, eh, macam tu lah. So kita kena amalkan sikap toleransi yang ditunjukkan. Itulah yang kita boleh ambil nilai daripada bab ni. Okay.